Sebab napier. Bersama lagi usaha farm. Ini hari bukan ambil umput minyak ah. Ini hari ambil napier. Ambil napier tersadai ni. Napier. Ha? Ambil semua lah. Ambil apa yang habis? Apa habis? Eh, lori ni pakai river dulu. Di punya belakang buat bagi tu. Kiri. Aduh, tak payah. Elok. Elok. Ni chopper. Elok, elok je. Nak beli nak beli? Ayuh eh. Tak nak nak pergi banyak-banyak tu, baru beli. 3,000. 2,850. Nak tanam dekat mana? Belakang. Dekat tandang, belakang. Banyak sangat tu, mana? Ambil yang perdu ni pun dah banyak dah rasa. Daun je boleh bagi pakai lembu. Letaklah elok lori tu, aduh. Ha. Belum. Sakit tak? Belum ke? Semalu. Ini hari kita layan napier pula. Hari baru. Sekarang ni usaha farm lah. Lama tak buat video dengan usaha farm. Ambil napier. Biasa ambil minyak, hari ni ambil napier. Nak benih sekali dengan daun lah. Ni dekat, sekarang ni dekat rumah lah. Dekat rumah saya. Napier ada banyak. Tak banyak sangat lah. Selori ada kot. Apa dia? Ada yang pulak orang minyak napier. Siapa? Mentah. Oh, tak apa. Ke dia. Potong. Dia potong. Ambil berapa? Ini pakchong lah, tinggi. Ni Zanzibar. Ada pakchong Zanzibar. Dengar eh. Pandai ada sikit. Pandai ada sikit. Mana pandai? Belakang tu. Ada pandai, ada juga. Ada. Dulu tanam semua sini macam-macam. Patut tak ikam ni. Malah kau. Malah. Mana? Tu pakcong kot. Bagi penuh, bagi penuh. Itu tak ada benih tu, muda tu. Tapi boleh ambil lah. Tak ada aku lah. Ada, tak banyak lah. Kalau macam pakcong tu. Tu pakcong, itu Zanzibar. Tu serai. Aduh, sang juga. Super je.
Ah, tu bang, tu bang je. Ni dia benih pakcong ah. Ha. Pakcong campur Zanzibar. Tapi pakcong lah dan Zanzibar tu belum belum cukup tua lagi. Itu baik lah. CEO mari tu eh hari ni. CEO sofa. Biasa ambil biasa ambil biasa ambil minyak lah. Pani dah tak tahan lah sofa nak nak cari rumput minyak sebab depir dah banyak. Tak nak, cukup lah. Parang tu, parang karat jangan lupa. Dia datang ambil benih buat parang karat. Dah tutup je lah. Kenapa? Kenapa? Kepuk. Oh, tersiap. Kenapa? Dia kena tutup ni dulu. Macam buat lain. Tak penuh hari ni eh. Betul lah. Tutup satu ke? Cepat sangat letih. Tutup satu ni. Cair sebiji. Cair sebiji.